Ya, Ifa, seramai lebih 9,000 remaja berusia 16 dan 17 tahun di bahagian Sibu akan menerima suntikan vaksin COVID-19 jenis Pfizer-BioNTech bermula esok. Menurut penyelaras Pusat Pemberian Vaksin PPV bahagian Sibu, James Buddy, persiapan untuk proses pemberian vaksin tersebut bermula sejak semalam. Beliau berkata antara PPV yang dibuka di bahagian itu adalah di Dewan Suara Sibu, Dewan Serbaguna Sibu Jaya, Dewan Pejabat Daerah Kenawit dan Dewan Serbaguna Selangau. Dalam pada itu, James turut menasihati ibu bapa untuk peka dengan jadual vaksinasi anak masing-masing dan sentiasa patuhi prosedur operasi standard yang telah ditetapkan ketika berada di PPV. Mereka akan tidak dibenarkan untuk ke bahagian tak suntikan. Selepas mereka memberi kebenaran kepada anak-anak mereka, mereka dinasihatkan untuk tunggu di bawah sahaja supaya tempat ini tidak sesak. Beliau berkata demikian kepada media di Dewan Suara Sibu hari ini ketika meninjau persiapan akhir untuk program vaksinasi bagi golongan remaja mulai esok. Bagi daerah Sibu, pelajar dari 24 buah sekolah akan mendapat suntikan vaksin di Dewan Suara Sibu, manakala 5 buah sekolah lagi para pelajarnya akan diberi suntikan vaksin di PPV Dewan Serbaguna Sibu Jaya. Sementara itu, jadual penuh vaksinasi untuk pelajar sekolah di bahagian Sibu boleh dimuat naik di laman Facebook Pejabat Pendidikan Daerah Sibu. Seramai 101 orang atau 83.5% orang gelandangan di Sarawak telah mendapat dos pertama vaksin COVID-19 dengan 42 daripada mereka sudah pun lengkap dua dos vaksin. Setakat ini, 121 orang gelandangan dikenal pasti dan didaftarkan di seluruh Sarawak melalui operasi cerapan gelandangan di semua bahagian yang dilaksana sejak 25 Julai lepas. Menurut Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Dato' Sri Fatimah Abdullah, program vaksinasi golongan gelandangan ini dilaksanakan di 9 buah bahagian pentadbiran dengan kolaborasi pelbagai agensi kerajaan. Kita ambil berat ya, semua komuniti termasuk gelandangan. Dan bagi kita ini penting sebab setiap rakyat yang layak untuk divaksinasikan, iaitu peringkat pertama yang 18 tahun ke atas, harus mendapat imunisasi. Tidak kira di mana mereka berada dan tidak kira siapa mereka. Jadi kita bertekad komuniti gelandangan juga perlu divaksinasikan. Jelasnya, tiga pendekatan digunapakai dalam program vaksinasi golongan ini, iaitu pertama dengan menempatkan golongan ini di pusat penempatan sementara gelandangan sebelum dos pertama sehingga mereka selesai dua dos. Kedua, pihaknya membawa individu gelandangan yang mampu bekerjasama ke pusat pemberian vaksin terdekat. Kaedah ketiga pula adalah melalui program vaksinasi bergerak bagi mereka yang mempunyai isu kesihatan mental dan sukar memberi kerjasama untuk dibawa ke PPV. Dato' Sri Fatimah ditemui media ketika menghadiri program vaksinasi golongan gelandangan di Sibu malam tadi. Operasi bersepadu ini disertai oleh 41 anggota dari pelbagai agensi kerajaan. Seterusnya, kita ikuti ringkasan laporan prestasi vaksinasi Sarawak setakat 6 September. Selaras dengan arahan penetapan harga siling bagi penjualan kit ujian pantas RTK antigen di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011, pihak Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Cawangan Bintulu giat menjalankan pemeriksaan di sekitar premis Bandar Bintulu bagi memastikan pihak peniaga mematuhi harga yang telah ditetapkan. Setakat ini, KPDN HEP Cawangan Bintulu telah membuat pemeriksaan secara berterusan ke atas 25 premis dan farmasi yang menjual kit ujian pantas RTK antigen.
Hasil tinjauan juga mendapati rata-rata pengguna menyambut baik usaha kerajaan menetapkan harga tersebut yang disifatkan berjaya meringankan beban rakyat memandangkan harga sebelum ini lebih tinggi. Harga maksimum yang ditetapkan bagi kit ujian pantas RTK antigen ialah RM19.90 setiap satu bagi peringkat runcit manakala RM16 pula bagi peringkat borong. Sebanyak 584 kompaun berkaitan pelanggaran prosedur operasi standard SOP di bawah peraturan-peraturan pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit PPPPB Akta 1988 telah dikeluarkan oleh Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Sibu setakat 31 Ogos lepas. Menurut Ketubahagian Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Ibu Pejabat Polis Daerah Sibu, Deputi Superintendent Arifin Bahar, 504 orang telah membayar kompaun mereka dengan nilai keseluruhan kutipan kompaun setakat ini adalah RM503,000. Beliau memberitahu demikian ketika dihubungi pemberita RTM hari ini. Jelasnya lagi antara kesalahan utama yang direkodkan adalah gagal memastikan jarak fizikal semasa makan di kedai makan, tidak menggunakan pelitup separuh muka di tempat awam. Kesalahan lain yang turut dikesan adalah tidak menyediakan protokol kesihatan di premis perniagaan seperti termometer, kod QR My Sejahtera dan pensanitasi tangan untuk digunakan pelanggan. DSP Arifin yang juga Ketua Penguatkuasaan Pelan Pemulihan Negara Bahagian Sibu menambah beberapa individu juga di kompaun setelah didapati mengadakan aktiviti sosial atau aktiviti dilarang tanpa menjaga jarak fizikal. Operasi pemantauan berterusan oleh Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Miri di sekitar daerah Marudi yang terjejas banjir sejak Jumaat lepas bagi memastikan penduduk yang tinggal berhampiran Sungai Baram dalam keadaan selamat. Menurut Pegawai Pertahanan Awam Daerah Miri, Kapten Pertahanan Awam Usman Harto, pihaknya sentiasa dalam keadaan siap siaga membantu agensi lain yang sama-sama terlibat seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat Bahagian Miri bagi mengagihkan bantuan kepada penduduk yang terjejas banjir di bahagian tersebut. Setakat pukul 3 petang tadi, Pusat Pemindahan Sementara PPS Dewan Suara Marudi masih menempatkan 23 orang mangsa dan PPS SMK Telang Usan menempatkan 17 orang mangsa. Sementara itu, infografik Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian Miri memaklumkan kawasan-kawasan terjejas banjir di bahagian itu adalah daerah Marudi melaporkan 7 buah sekolah dan 31 kawasan lain terjejas banjir daerah Telang Usan melaporkan 3 buah sekolah dan sebuah kawasan terjejas. Daerah Beluru pula melaporkan 8 buah sekolah dan 34 kawasan lain turut terjejas banjir serta daerah Subis melaporkan 5 kawasan yang terjejas banjir. Manakala 4 stesen bacaan paras air di daerah Marudi pula merekodkan status bahaya iaitu di Long Teru setinggi 9.13 meter dan Marudi pula setinggi 3.96 meter. Diikuti status amaran di Benawa setinggi 7.34 meter dan status waspada direkodkan di Kuala Tutong pada paras 4.49 meter. Mewujudkan persaingan sihat dalam bidang pelaporan berita tempatan, Anugerah Kewartawanan Kenyalang 2021 menawarkan hadiah terkumpul bernilai RM250,000 untuk dimenangi. Pengerusi Persekutuan Persatuan Wartawan Sarawak Jacqueline Nur Atika Abdullah berkata, pertandingan tahunan itu bagaimanapun akan diadakan dalam norma baharu bagi menyesuaikan dengan situasi semasa COVID-19. Kalau virtual kalau tak boleh buat masa tu tak boleh ada function, kita akan buat di Pejabat Ketua Menteri di atas tingkat 22 lah Wisma Bapa Malaysia. Kalau dia dibenarkan tapi dengan syarat kita akan buat di hotel, tak hotel tu nanti kita akan beritahulah. Beliau ditemui pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia. Dalam kunjungan itu, Datuk Patinggi Abang Johari menyaksikan penyampaian cek sumbangan bagi anugerah terbabit dari pelbagai badan-badan korporat tempatan selain sumbangan RM100,000 daripada kerajaan negeri. Setakat hari ini, FSJA telah menerima sejumlah 430 penyertaan dari pelbagai platform media bagi pertandingan tersebut. Pada tahun lepas, RTM Sarawak telah mengekalkan kejuaraan dalam dua kategori termasuk Anugerah Kewartawanan Penyiaran dimenangi oleh Muhammad Syadikin Bahrain dan Firdaus Arashi Idris bagi kategori Anugerah Kewartawanan Kelestarian.
Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso hari ini menyerahkan bayaran faedah pengurusan mayat berjumlah RM2,000 kepada waris pemain sapek profesional Sarawak Alairham Saufi Aiman Yahya. Pengarah Perkeso Negeri Sarawak Philip Sangkan dalam kenyataan medianya berkata hasil siasatan dan penelitian daripada pihaknya, Alairham yang meninggal dunia pada 10 Jun lepas telah mencarum di bawah skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri sebagai orang berinsurans bekerja sendiri OBBS bermula pada 2 Jun tahun ini di bawah sektor kesenian. Jelasnya caruman tersebut dibayar di bawah skim OBBS masih dalam tempoh pelindungan dan menyebabkan waris Alairham layak menerima faedah orang tanggungan di bawah skim Bencana Pekerjaan Akta Keselamatan Sosial Pekerja 1969. Selain faedah pengurusan mayat, waris Alairham juga akan menerima bayaran faedah pencen bulanan sepanjang hayat. Bayaran faedah kepada waris Alairham iaitu ayahnya, Ayahya Sulaiman, penolong pengarah Unit Urusan Rancangan dan Rakam Kanah Radio Televisyen Malaysia RTM Sarawak, disampaikan oleh pengarah Perkeso Negeri, Philip Sangkan, dan turut disaksikan Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah di bangunan Baitul Makmur, Kuching. Dengan itu, sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Ifah dan Libby di Angkasa Puri. Silakan.